Cara leader untuk melakukan approval purchase yang telah dibuat adalah pertama sekali log masuk ke akaun anda. Seterusnya pergi ke bahagian order. Di sini akan tersenarai order yang masuk serta status untuk order tersebut. Jika status tertera complete dan berwarna biru, ia menunjukkan semua proses dari pembayaran sehingga penghantaran telah berjaya. Cara untuk approve payment order adalah dengan menekan view more. Anda akan dibawa ke page di mana anda boleh melihat details payment yang telah dibuat seperti yang tertera di dalam order invoice. Seterusnya, anda sebagai leader, anda boleh reject ataupun confirm order tersebut berdasarkan order invoice yang anda dapati di dalam invoice order. Confirm order juga boleh dilakukan berserta dengan memberikan tracking number jika order tersebut menggunakan perkhidmatan shipping. Seterusnya, anda sebagai leader, anda juga boleh mengemas kini status untuk order tersebut yang telah selamat sampai ke tangan anak buah anda dengan menekan button receive order. Seterusnya, anda juga boleh view receipt untuk payment yang telah anda sahkan. Akhir sekali, dengan menekan receive order tersebut, semua proses order, pembayaran dan penghantaran telah lengkap dilakukan.